Welcome back to my channel, Sakura Cinta. Hai empat semua, apa kabar hari ini? Kami harap empat semua sihat dan bahagia selalu. Empat semua sedap tak? Penjam celik dah hujung tahun. Dan habis dah pun tahun 2020 kan? Esok dah tahun baru, 2021. Apa azam tahun baru hampa? Azam kami mudah je. Kami cuma nak hidup bahagia, percaya dunia dan akhirat. Tu sajalah. Yang lain tu serahlah pada Allah. Okey, apa semua? Hari ni sebenarnya kami nak buat dodoi. Memandangkan tak lama lagi dah nak masuk Ramadan. Lepas tu kita nak raya. Jadi kami nak buat dodoi, tapi dodoi ni lain sikit tau. Pasal dodoi ni dodoi kukui. Nak tahu cara macam mana? Jomlah teman kami. Okey, apa semua? Dodoi kukuh ni, atas dodoi tu nanti kami nak bubuh taik minyak. Okey, ni kami nak tunjuk kat hampa cara macam mana nak buat taik minyak. Mudah aja. Ni kami pakai 2 cawan pati santan. Santan pekat lah, nah. Susah-susah. Hampa masak saja sampai kering. Saya lagi dia pecah minyak. Bila dah pecah minyak, saya lagi hampa tengok. Barulah ada taik minyak tu. Ni dia. Taik minyak pun dah jadi dah. Okey, kami nak ketepikan dulu taik minyak ni. Pasal kami nak buat adunan dodoi pula. Jom tengok macam mana kami nak buat adunan dodoi. Untuk buat adunan dodoi ni, mudah je. Mula kami nak buat dulu ayak gula dia. Ni kami nak masak ayak gula merah. Kami guna 1 cawan ayak. Lepas tu 1 cawan gula merah dengan 1/2 cawan gula pasir. Nanti kami masak semua ni sampai larut. Okey, bila semua gula dah larut, ni nanti kami nak tapir. Lepas tu kami nak sejukkan sebelum kami nak mumpuh dalam tepung. Okey, apa semua? Ni untuk tepung dia, kami guna 2 cawan tepung pulut. Tak kisahlah tepung pulut jenama apa pun boleh. Okey, lepas tu kami tambah 1 camca tepung ubi. Bila dah campur semua macam ni, bubuh 1/2 cawan santan pekat. Lepas dah campur semua macam ni, kacau sajalah bagi dia sebati. Bagi rata, tak berketui semua. Okey, bila semua tepung dah tercampur rata, ni kami nak bubuh ayak gula merah. Tapi hampa kena pastikan ayak gula merah ni dah sejuk tau. Jangan hangat-hangat apa bubuh pula, nah. Kacau semua sekali sampai tercampur rata. Kalau hampa nampak ada macam berbiji-biji tu, tepung tak hancur, tak susah eh. Hampa tengok, kami sauk sajalah macam nak sauk ikan tu. Mudah kan? Tak payahlah nak pindah-pindah, nak tuang-tuang berbekai lain. Tak lagi tumpah dalam selera, payah kan? Buat aja macam ni. Senang. Ni dia, adunan dodoi pun dah siap dah. Lepas ni bolehlah kukui. Hari ni kami nak kukui dodoi dalam bekas macam ni je. Kami dah lapik daun pisang. Lepas tu nanti kan kami nak bubuh minyak yang kami buat tadi tu. Dalam bekas ni. Nak bagi dodoi kita tak lekat lah. Lagipun bau dia wangi. Maklumlah kan, minyak dah apa? Minyak-nyok. Kita buat sendiri, wangi tau. Okey, sementara tunggu periuk pengukuh tu mendidih ayam, ni terus saja bubuh adunan tepung tadi tu. Tapi sebelum hampa nak bubuh tu, hampa kena kacau-kacau dulu tau. Takut apa, takut dia mendak pula ke bawah. Dah siap dah macam ni, apalagi kukuh sajalah. Tu dia. Senang je buat dodoi kukuih ni. Tak payah-payah nak kacau. Tengah malam rasa nak makan dodoi pun boleh buat. Okey, kukuih lah sampai masak dodoi kita ni.
Ha, yang ni kami nak kukuih atas daun pisang. Lepas tu kami pakai piring ayak hangat. Kami rasa cara ni lagi okey, lagi elok dua-dua tu. Sekejap lagi kita tengok hasil dia nah. Kalau hampa nak tahu dua-dua dah masak ke belum, hampa tengok warna dia berubah, lepas tu dia berkilat. Ha, tu dah masak lah tu. Ha, ni hampa tengok nah. Ha, tu dia. Ha, lagu tu nampak. Warna pun dah makin gelap. Lepas tu dia nampak berkilat kan. Ha, ni dah masak lah ni. Aduhai, nanti bubur taik minyak makan sedapnya. Ha, ni dia hasil dua-dua yang kami buat. Hampa suka yang mana? Satu yang kami kukuih dalam tepawai, satu lagi atas daun pisang. Kalau kami suka yang atas daun pisang tu, nampak elok kan? Ni kami nak bubur taik minyak. Ha, tapi sebelum bubur taik minyak atas dua-dua ni, hampa toslah dulu minyak dengan taik minyak tu tau. Pasalnya tak maulah macam berminyak sangat. Tu dia, hampa tengok dua-dua kami. Hitam-hitam manis. Senggak tak? Ha, mudah je kan nak buat. Makan insya-Allah sedap. Kalau untuk hari-hari biasa pun boleh. Tambahkan lagi kalau hari raya, hampa hidang lagu ni. Lagilah orang suka makan. Dua-dua lah katakan. Ukuran dua-dua yang kami buat ni, dia punya manis, ngam-ngam aja. Taklah manis sangat dan taklah sampai tawak Malaysia. Oh, kira sedap-sedap sajalah makan. Hampa bolehlah cuba nanti nak. Okey hampa semua, sebelum kami nak akhiri video hari ini, kami nak ucapkan selamat tahun baru. Semoga hampa berjaya di dunia dan akhirat. Semoga tercapai segala impian insya-Allah. Semoga hampa semua sentiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dilimpahkan rezeki, dilimpahkan kesihatan dan dikurniakan zuriat-zuriat yang soleh dan salehah. Okey, panjang umur. Tahun depan kita jumpa lagi. Jaga diri hampa baik-baik. Okey, assalamualaikum. Bye.